Pengerusi Yayasan Nur Jauhar, Dato' Alhamra Tun Juhar dan Timbalan Presiden yang juga Setiausaha Agung Parti Maju Sabah, Dato' Richard Yong Kewong dilantik sebagai Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah yang baru. Kerajaan umumkan duty stamp bagi saham yang didagangkan di Bursa Malaysia Securities dikurangkan daripada 0.15% kepada 0.10% daripada nilai kontrak. Kementerian Belia dan Sukan menafikan bahawa pemain badminton perseorangan negara Li Jizia merupakan anak emas. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.